Okay. Assalamualaikum. Okay, ini cara-cara nak buat register pendaftaran nombor baru. Okay, kita klik SIM registration. Okay, scan IC. Frame tu sama dengan IC. Okay, scan SIM card barcode. Okay, dekat cover ni pun kita boleh scan. Dekat SIM card pun kita boleh scan. Okay, kemudian check nama, nombor IC, nombor siri SIM card. Okey, kalau alamat ni tak masuk, kita boleh masukkan. Okey, dekat sini search mobile number ni, kita klik, kita boleh cari nombor 4 angka belakang lah. Okey, okey, pilih nombor yang kita nak lah. Okey, kemudian klik register, siap. Bila klik register tu, bila sampai dekat top up tu, back balik lah. Bila back balik tu, okey, masuk SIM card dekat telefon. Cuba check baki bintang 133 bagar.